Okey, dah faham. Selain nenah dan mangga muda dan minum MBB, apa lagi boleh tambahkan isi perut? Kalau air asam jawa boleh ke? Tak boleh. Air asam jawa tak boleh. Kalau nak konsum, konsum benda tu dalam bentuk dia memang dia punya asam. Kalau nak makan asam jawa tu makanlah, tak ada masalah pun. Kalau nak makan lemon, lah lemon okey, tak ada masalah. Tapi jangan buat air lemon, makan terus lemon tu. Potonglah sikit besar tu, sepanjang itu makan sikit. Lepas tu kita makan lauk, lepas tu sebelum dah habis makan tu makan lemon sikit. Ha, yang tu okey, tak ada masalah. Dia bukan kita macam menambah acid perut, kita cuma menambah demi acidity sahaja. Itu sahajalah, menambah acidity kita punya perut. Kalau betul jadi